Kuala Lumpur, jom Gegaria Fest! Sertai senam tari beramai-ramai, imbas masa lalu di Throwback Tunnel. Makan-makan, sembang komuniti, ada macam-macam permainan termasuklah hadiah wang tunai terkumpul sebanyak RM15,000 untuk dimenangi. Konsert pun ada, okey? Jumpa anda semua di Pusat Pameran dan Convention Matrik Kuala Lumpur 31 Mac 2018. Ikuti @GoGegaria untuk info lanjut. Go Gegaria Fest!